orang Islam tak sembahyang, dia kafir, tapi kafir fasik. Bukan Islam, itu namanya kafir fujur. Orang Islam pun kafir juga. Nampak Nabi kata al-farqu bainal muslim wal kafir tarik salah. Siapa tak sembahyang dia kafir, sembahyang dia Islam. Tapi kafir apa? Kafir fasik, bukan kafir fujur. Jangan kata tak sembahyang, tinggal satu sembahyang saja. Tinggal satu sembahyang. Nombor ekor dengan 5 bukan 4. Tiba-tiba dia hanya nombor ekor 4 saja. Maka tempat dia neraka. Bukan saya kata, Allah yang kata. Selalu kita baca ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Fawailul lil musallin alladzina hum an salat, dia kata salawat. Alladzina hum an salatihim, dia tak kata an salawat. An salatihim sahun, maka neraka wail bagi orang-orang yang sembahyang. Ini bukan saya kata, Allah kata. Tu ayat kita baca selalu tu, ayat Quran bukan hadis. Fawailul lil musallin, neraka wailah bagi orang-orang yang sembahyang. Siapa yang masuk neraka? Alladzina hum, iaitu mereka-mereka yang an, mengenai, bukan dalam sembahyang. Alladzina hum an solat, dia tak kata solawat, iaitu mereka-mereka yang mengenai satu sembahyang sahun, mereka lalai, mereka tak buat. Tinggal satu sembahyang habis masuk neraka wail. Itu makna dia. Kita ada setengah-setengah ustaz yang saya dengar, minta maaf lah, saya bakal nak condemn, tidaklah, maka ternyata terkesal sikit. Ada 2-3 ustaz saya dengar, bila dia baca ayat ini, dia terjemah ayat ini, neraka wail bagi orang-orang yang sembahyang, itu mereka-mereka yang lalai dalam sembahyang, tak khusyuk. Tegak bulu roma saya. Dia terjemah ayat ini, itu mereka yang dalam sembahyang lalai. Ayat ini bukan dalam sembahyang, an, bukan fi. Alladzina hum an lain makna, fi lain. Kita baca di awal surah Al-Mu'minun contohnya, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Fi, dia tak kata an. Alladzina hum fi salatihim khashi'un, siapa yang dalam sembahyang dia khusyuk, dia dapat kemenangan, dia berjaya. Tak khusyuk, dia tak berjaya, tapi taklah masuk neraka. Terjemah ayat ni, siapa tak khusyuk sembahyang masuk neraka, habislah tuan saya dulu masuk neraka. Tuan-tuan khusyuk sembahyang, khusyuk. Eleh. Teman-teman dunia hari ni, ya, Allahu Akbar. Tan Sri bukan negari juga. Dalam sembahyang tu ada tak masuk neraka? Tapi siapa yang masuk syurga? Ayat ni bukan nak cerita dalam sembahyang. Ayat ni kata alladzina hum an tu mengenai, about, kata orang putih. Itu dia, tak faham lagi saja. An salat, satu sembahyang, diguna singular bukan plural. An salatihim sahun. Kenapa? Kerana satu sembahyang mereka lalai, mereka tinggal. Dilalai oleh dunia, sibuk urusan dunia. Satu sembahyang tinggal, masuk, habis. Diperkuat dengan hadis sahih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pernah sebut dalam sabdanya, qala Rasul, man taraka salatal asr muta'ammidan faqad habita amaluh. Itu hadis sahih. Barang siapa sengaja tinggal satu sembahyang, khususnya asar, maka sesungguhnya terhapuslah semua pahala-pahala amalan yang lain. Habis. Satu sembahyang tinggal, pahala yang lain habis. Pahala puasa habis, pahala sedekah habis, pahala zakat habis,
pahala haji habis, tinggal satu sembahyang. Lepas tu saya kata pentingnya akaun akhirat. Sebab itulah khas sembahyang, tuan-tuan, bukan benda untuk dimain-mainkan. Dia dianggap ibu bagi segala ibadah. Sempurna sembahyang, sempurna ibadat yang ada. Tak sempurna sembahyang, habis di akhirat nanti, bila mana kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala. Apa Nabi kata? Qala Rasul, awwalu ma yuhasabu bihil abdu yawmal qiyamah as-salah atammaha am naqasa. Besok kita menghadap Allah Subhanahu Wa Taala sebelum kita dihitung, sebelum kita dihisab. Allah kata malaikat, cuba cek sembahyang dia dulu cukup tak? Atammaha am naqasa. Cek sembahyang dia. Kalau sembahyang dia cukup, akaun dia okey, barulah yang lain-lain pun dihisab. Tapi kalau cek sembahyang tak cukup, habis. Allah, tak payah. Tak payah pergi mahkamah lah. Campaklah belakang, habis cerita. Malaikat appeal. Tuhan, dia ni puasa tak pernah miss ni. Puasa. Tak. Umban orang kau tak habis cerita. Itu hadis. Salat itu wajib. Berjalan tak kewajipan salat di rumah kita. Salat tak bapak kita, salat tak mak kita, salat tak abang kita, salat tak adik kita, salat tak menantu kita. Saudara, tak jaga salat, mudah sangat meninggalkan salat. Letih sikit tinggallah salat, hujang sikit tinggallah salat, sejuk sikit tinggallah salat, sakit sikit tinggallah salat. Pergi majlis-majlis kahwin tinggallah salat, bawa anak berjalan tinggallah salat, pergi pasar malam tinggallah salat, pergi Jasko tinggallah salat. Kat sini apa lagi? Pergi Giant tinggallah salat, pergi Tesco tinggallah salat, pergi IKEA tinggallah salat. Apa lagi tu? Pergi pasar tinggallah salat, borak-borak kosong tinggallah salat. Betul tuan-tuan, mari kita tengok adik-beradik kita lah, dalam keluarga kita je. Siapa yang kesesat? Azan aja. Den man, jom. Kita pergi sekarang. Jom. Bangun. Ambil uduk. Kita nak pergi, ayah nak pergi sekarang ni. Jom. Ayah mana yang buat begitu? Ayah saya dulu buat begitu untuk saya. Hari-hari daripada subuh 5:30, saya waktu itu umur 5 tahun mesti pergi masjid. Saya tuan, begitulah ayah saya lakukan terhadap kami 8 orang adik-beradik. Jadi tak ada cerita lambat sembahyang. Bukan tak sembahyang kat rumah saya, cerita lambat sembahyang, ayah saya marah. Dia punya mata tu macam keluar tuan-tuan, dia marah. Oh, dahsyat ayah saya. Kalau tentang solat ni, janganlah. Dia jumpa siapa-siapa pun tuan-tuan. Ayah saya ni, Allah yarham, dia meninggal umur 85 tahun. Dia jumpa siapa-siapa saja, khususnya anaknya, khususnya adik-beradiknya, khususnya saudara maranya, khususnya keluarganya, sama orang lain pun. Jumpa siapa saja, pertanyaan dia dua perkara pada orang tu. Dia kenal atau tak kenal, jumpa sekali atau jumpa 2 kali, atau baru jumpa. Itulah pertanyaan. Saudara dah salat ke? Saudara dah baca Quran ke? Kepada saya pertanyaan tu hari-hari tuan-tuan. Nama saya kat rumah Nasir. Saya dah salat ke? Dah baca Quran ke? Saya belajar di luar negara lama tuan-tuan, dekat 7 tahun saya belajar kat luar. Kalau bapak saya telefon, saya telefon bapak, dia jawab. Dia tak jawab halo-halo, dia tak tanya saya sihat tak sihat, dia tak tanya saya dah periksa ke tak periksa, dia tak tanya. Sir, dah salat ke belum? Dah baca Quran ke belum? Dia tak tahu waktu pagi ke, waktu petang ke, waktu malam ke. Sebab jarak di Malaysia dengan tempat saya belajar tu 12 jam tuan-tuan. Beza waktu 12 jam. 6 pagi sana, 6 petang sini. 7 pagi sana, 7 malam di sini. Sebab itu salat wajib. Apa lagi wajib? Salat wajib. Hari-hari diisikan dalam tabung tubuhnya, dalam tabung hatinya, dalam tabung jiwanya. Apa yang nak diisi? Yang nak diisi ialah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Saya nak tanya puan-puan,
Bila suami perempuan dah kahwin 23 tahun, bagi tahu anak-anak sama ada sebelum makan, semasa makan, selepas makan, din, man, ati, ngah, semua Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Atas meja ni Allah Maha Besar. Atas makanan ni Allah Maha Besar. Atas butir nasi ini Allah Maha Besar. Atas teguk air ini Allah Maha Besar. Kenyangnya engkau Allah Maha Besar. Seleranya engkau makan Allah Maha Besar. Kena tanya. Kita mesti kaitkan dengan Allah. Apa pun yang kita buat, lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umir wa ana minal muslimin wa ana awwalul muslimin. Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, Ya Nur, Ya Ya Nur, Ya Nur.